A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul min lisani yafqahu qawli. Tafsir Al-Quran oleh Ahmad Suan Haji bin Muhammad. Ayat 18 hingga 20, penyataan Allah tentang keesaan dan keadilannya serta agama yang diredai. Ayat 21 hingga 22, balasan terhadap orang-orang yang membunuh para nabi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahidallahu annahu la ilaha illa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwal azizul hakim. Ayat 18. Allah telah menyatakan bahawa tidak ada Tuhan melainkan Dia, dan malaikat-malaikat serta orang-orang yang berpengetahuan pun naik saksi bahawa Allah keadaannya berdiri dengan adil, tidak ada Tuhan melainkan Dia yang maha perkasa lagi bijaksana. Pada ayat yang berbunyi syahidallahu annahu la ilaha illahu, Allah telah menyatakan bahawa tidak ada Tuhan melainkan Dia. Jelasnya, Allah telah memberikan penerangan atau penyataan kepada makhluk-makhluknya tentang keesaannya berdasarkan dalil-dalil sam'i yang boleh didengar dan didapati dari Quran dan hadis, dan dalil-dalil akli, bukti yang diterima oleh akal yang sihat, iaitu tidak ada Tuhan berhak disembah dengan sebenar-benarnya melainkan Dia sahaja, yakni Allah. Lanjutan ayat tersebut, wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist, dan malaikat-malaikat serta orang-orang yang berpengetahuan pun naik saksi bahawa Allah keadaannya berdiri dengan adil. Yang ini jika diperhatikan dalam ayat ini dapati satu, fi'lu mempunyai tiga fa'il, fi'il, fi'ilya, syahida, dan fa'ilnya lafzul jalalah, yakni Allah. Malaikat-malaikat dan orang-orang berilmu pengetahuan termasuk para nabi, sahabat-sahabat mereka dan para ulama, meskipun ketiga-tiga fa'il itu mempunyai fi'il yang sama tapi artinya berlainan. Syahidallahu artinya Allah memberikan penerangan, dan syahidal malaikatu wa ulul ilm artinya malaikat-malaikat beserta orang-orang berilmu pengetahuan naik saksi. Kesimpulannya, Allah menerangkan keesaannya dan malaikat serta orang-orang berilmu pengetahuan naik saksi, berikrar dengan lisan dan membenarkan di dalam hati bahawa Allah itu berdiri dengan adil. Maksud berdiri dengan adil di sini iaitu berkuasa mentadbir semua makhluknya yang adil dengan adil, yakni melalui jalan tengah di dalam itikad ibadat, akhlak dan amalan. Adil atau jalan tengah di dalam itikad itu ialah mentauhidkan Allah serta mengesahkannya. Maka tauhid atau pengesaan itu adalah terletak di tengah-tengah pengingkaran dan penyekutan. Mengingkari adanya Allah tidak adil, menyekutukannya juga tidak adil. Yang adil ialah memilih jalan tengah itu, mengesahkannya, tidak mengingkarinya, tidak pula menyekutukannya. Pada akhir ayat disebutkan la ilaha illa huwal azizul hakim, tidak ada Tuhan melainkan Dia yang maha perkasa lagi bijaksana. Ayat ini diulang tersebut untuk memberitahukan bahawa Dialah kalimat yang maha agung dan termulia. Membacanya terhitung semula-mula ibadat. Al-Qalbi menceritakan ayat ini diturunkan kerana telah datang dua orang pendeta dari negeri Syam ke Madinah. Manakala kelihatan negeri Madinah, salah seorang dari keduanya berkata, alangkah serupanya negeri itu dengan negeri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dibangkitkan pada akhir zaman. Bila keduanya memasuki kota tersebut, mereka pun mengenali sifat-sifat Nabi dan berkata kepada Nabi SAW, adakah Tuhan ini Muhammad? Nabi menjawab, ya. Keduanya pula berkata, dan Tuhan ini Ahmad? Nabi menjawab, saya Muhammad dan Ahmad. Keduanya berkata pula, kami menanyakan kepada Tuhan sesuatu, sekiranya Tuhan kabarkan, kami akan beriman kepada Tuhan. Nabi menjawab, bertanyalah. Keduanya pun bertanya, kabarkanlah kepada kami tentang sebesar-besar syahadat di dalam kitab Allah Azza wa Jalla. Maka Allah turunkan ayat ini, ayat 18 ini, yang kemudiannya Nabi SAW sampaikan kepada keduanya. Mendengarkan ayat ini, keduanya pun masuk Islam. Kemudian Allah menyebutkan undang-undang am yang dijadikan asas dan sandaran bagi setiap agama dengan firman-Nya pada ayat 19. Inna dina indallahil Islam
وَمَا اخْتَلَفَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْعِلْمُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ وَمَنْ يَكْفُرْ بِآيَاتِ اللَّهِ فَإِنَّ اللَّهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ. Ayat 19. Sesungguhnya agama yang diredai di sini Allah ialah Islam dan tiada bertelingkah ahli kitab itu melainkan setelah datang ilmu pengetahuan kepada mereka disebabkan berdengki-dengkian sesama mereka. Barang siapa mengingkari ayat-ayat Allah maka sesungguhnya Allah itu tersangat cepat mengira. Yang ini semua syariat dan agama dibawa oleh para nabi atau rasul berjiwakan Islam. Dan erti Islam ialah menyerahkan diri kepada Allah, tunduk kepadanya serta menurutkan syariat yang diturunkannya. Walaupun berlain-lainan pada setengah-setengah kewajipan dan corak amalannya, dengan demikianlah diwasiatkan kepada para nabi. Orang Islam, Muslim yang sejati ialah orang yang bersih dari kotoran syirik, tulus dalam amalannya dengan berimankan kepada apapun syariat yang diturunkan oleh Allah dan pada apa zaman pun dia berada. Dari Qatadah yang dikeluarkan riwayatnya ialah Ibnu Jarir. Katanya, Islam itu penyaksian bahawa tiada Tuhan melainkan Allah dan mengaku bahawa semua yang didatangkan dari Allah adalah agamanya. Yang diperundang-undangkan baginya dan dibangkitkan Rasul dengannya dan ditunjukkan hamba-hambanya yang setia kepada mereka itu yang tidak akan diterima selain dia dan tidak memberi balasan melainkan dengannya. Sayyidina Ali karamallahu wajahahu telah berkata Islam itu ialah taslim, menyerah, dan taslim menyerah ialah yakin dan yakin itu ialah percaya dan percaya itu ialah berikrar dan ikrar itu ialah menunai dan menunaikan itu ialah amal. Kemudiannya ujarnya pula bahwasanya orang mukmin mengambil agama dari Tuhannya dan tidak mengambilnya dari pendapatnya. Orang mukmin dikenali keimanan dari amalnya. Orang kafir dikenali kekafiran jadi keingkarannya, keengganannya. Wahai manusia, agama kamu, pertahankanlah dan peganglah teguh-teguh. Sesungguhnya keburukan dalam keadaan beragama lebih baik daripada kebaikan dalam keadaan tidak mahu beragama. Kerana keburukan itu ada kemungkinan dapat diampuni, tetapi kebaikan kalaulah tidak pada tempatnya tidak dapat diterima sama sekali. Kemudian Allah berfirman pula yang artinya, dan tiada bertelingkah ahli kitab itu melainkan setelah datang ilmu pengetahuan kepada mereka disebabkan berdengki-dengkian sesama mereka. Ya ini tidaklah orang-orang ahli kitab Yahudi dan Nasrani itu terkeluar daripada agama yang Islam yang dibawa oleh para nabi mereka sehingga akan menjadikan mereka berpuak-puak lalu berbunuh-bunuhan kerana agama. Sedang agama mereka satu dan sudah pula mereka mempunyai ilmu pengetahuan tentang Tuhan yang satu, maka lain tidak. Sebabnya ialah berdengki-dengkian, berebut-rebut kuasa dan ketua serta berbuat yang melampaui batas. Teladan yang dapat kita ambil dari ayat ini ialah kita umat Islam dikehendaki untuk tidak mengikuti jejak langkah ahli kitab yang disebutkan itu dengan mengadakan pertelingkahan di dalam agama dan perpecahan yang menjadi kepada beberapa puak yang saling bertentangan satu dengan yang lain. Saling tidak hormat menghormati, saling menegakkan fahamannya untuk dipaksa-paksakan kepada pihak yang lain yang berakhir dengan lumpuhnya tenaga kesatuan umat Islam. Dengan ketiadaan tenaga kesatuan umat Islam inilah akan dipergunakan kesempatan oleh musuh untuk menewaskan umat Islam. Semoga Allah memberi keampunan rahmat dan jiwa serta semangat kepada kita untuk menggagalkan perpecahan dan mengembalikan ke arah persatuan dan persepakatan sehingga dapat umat Islam kembali ke pangkal jalan, kembali mengikuti jejak langkah seperti pada zaman keagungannya yang lalu. Zaman yang mendapat pimpinan Nabi besar Muhammad SAW dan Khulafa Ar-Rashidin dan pengikut-pengikut mereka yang baik-baik. Pada akhir ayat disebutkan yang artinya, barang siapa mengingkari ayat-ayat Allah, maka sesungguhnya Allah itu tersangat cepat mengira. Jadi barang siapa ingkar kepada ayat-ayat Allah yang mana ayat-ayat itu telah mengisyaratkan wajibnya berpegang teguh kepada agama, mengesahkan Allah dan larangan bertelingkah dan berpecah belah, maka orang yang mengingkari yang demikian Allah akan menyiksanya dengan segera kerana Allah teramat cepat mengira atau cepat memberi balasan. Fa in hajuka faqul aslamtu wajhiya lillahi wa manittaba'an wa kullil ladzina utul kitaba wal ummiyina aslamtum fa in aslamu faqad ihtada wa in tawallaw fa innama 'alaikal balagh wallahu basirum bil ibad. Ayat 20. Jika sekiranya mereka membantah juga kepadamu ya Muhammad, maka katakanlah saya telah menyerahkan muka saya, ibadat dan amal saya ke hadirat Allah bersama-sama orang yang telah mengikut saya
Dan katakanlah kepada orang-orang yang diberi kitab dan orang-orang yang jahil, adakah kamu telah menyerah Islam? Sekiranya mereka telah Islam, maka telah pun mereka mendapat petunjuk. Dan sekiranya mereka berpaling, tidak mahu Islam, maka kewajipan engkau hanyalah menyampaikan sahaja. Dan Allah melihat semua hamba-Nya. Pada ayat yang artinya, jika sekiranya mereka membantah juga kepadamu, ya Muhammad, maka katakanlah, saya telah menyerah muka saya, ibadat dan amal saya kehadap Allah bersama orang yang telah mengikut saya. Yakni jika sekiranya orang-orang kafir atau orang-orang ahli kitab, sama ada Yahudi, Madinah ataupun Nasrani, Najran, membantahmu tentang agama yang sebenar di sisi Allah, iaitu agama Islam seperti yang dijelaskan pada ayat 19 yang lalu. Dengan mengingkarinya, maka katakanlah kepada mereka, saya telah menyerahkan muka saya, yakni seluruh jiwa raga saya dan seluruh tubuh badan saya kepada Allah, yang dibenarkan oleh hati dan diikrarkan oleh lidah, dengan tulus beribadat dan beramal semata-mata untuk Allah dan tidak untuk yang lain. Dan bersama-sama saya, orang-orang yang mengikut saya, yakni orang-orang yang telah berserah diri seperti saya. Digunakan perkataan wajahiyah atau muka saya dalam ayat ini kerana muka manusia itu semulia-mulia tubuh badannya yang lahir. Jika telah tunduk mukanya, akan tunduklah seluruh anggota badannya. Dan yang dimaksudkan dengan muka di sini ialah ibadat dan amal yang tulus ikhlas. Ayat tersebut dilanjutkan yang bererti, dan katakanlah kepada orang-orang yang diberi kitab dan orang-orang yang jahil, atau adakah kamu telah menyerah Islam? Maksud orang-orang yang diberi kitab di sini ialah kaum Yahudi dan Nasrani, dan orang-orang yang jahil ialah kaum musyrikin Arab. Apakah sebabnya mereka ini saja dikhaskan sebutannya dalam ayat ini, padahal seluruh agama ditujukan untuk untuk seluruh manusia? Jawabnya, kerana surah ini pada masa itu yang mula-mula sekali ditujukan ialah kepada mereka. Jadi kepada mereka dikemukakan pertanyaan, itu yang dimaksudnya. Adakah kamu telah menyerah Islam sebagaimana yang telah menyerah sesudah saya jelaskan hujah-hujahnya dan sesudah datang kepada kamu keterangan-keterangan yang semestinya? Ataukah masihkah kamu tetap di dalam keingkaran dan berdegil? Cara Tuhan bertanya mengikut rangkaian kata dalam ayat ini bolehlah dimisalkan seperti cara seorang yang membuat kesimpulan dalam sesuatu persoalan yang semua kemusykilannya telah habis dijelaskannya. Lalu bertanya, adakah engkau sudah memahaminya? Maka cara bertanya sedemikian adalah sesuatu pertanyaan yang mengandungi celaan kerana kebebalan mereka dan kejian di atas kedegilan mereka yang tidak sedar atau insaf sedikit jua pun. Ayat selanjutnya, fa'in aslamu faqadih tada. Sekiranya mereka telah Islam, maka telah pun mereka mendapat petunjuk. Yang ini sekiranya mereka telah menerima Islam menjadi agama mereka, kerana Islam itulah jiwa agama, maka mereka mendapat petunjuk dan terselamat dari kesesatan. Pada akhir ayat disebut, wa in tawallaw fa innama 'alaikal balagh wallahu basirun bil 'ibad. Dan sekiranya mereka berpaling tidak mahu Islam, maka kewajipan engkau hanya menyampaikan sahaja, dan Allah melihat semua hamba-Nya. Yang ini jika mereka berpaling, tidak mahu mengakui seruanmu atau tidak mahu masuk Islam, janganlah engkau menjadi susah, kerana kewajipan engkau hanya menyampaikan sahaja, dan Allah melihat semua hamba-Nya, baik yang beriman maupun yang tidak beriman. Innal ladzina yakfuruna bi ayatillahi wa yaqtuluna an-nabiyina bi khairi haqqin wa yaqtuluna alladzina ya'muruna bil qisti minan nasi fabashshirhum bi'adzabin alim. Ayat 21. Sesungguhnya orang-orang yang kufur, yakni engkar dengan ayat-ayat Allah dan membunuh beberapa nabi dengan tidak berhak dan membunuh orang-orang yang menyuruh berbuat keadilan, maka berilah mereka itu kabar gembira tentang adanya siksa yang pedih. Huraiannya, sesungguhnya orang yang engkar dengan ayat-ayat Allah, iaitu kaum Yahudi, sebagaimana yang telah disaksikan oleh kitab mereka, kitab yang diturunkan sebelum Quran. Kebiasaan mereka adalah membunuh para nabi seperti Nabi Zakaria dan Nabi Yahya. Mereka bunuh para nabi itu dengan tidak ada hak mereka berbuat demikian. Yang ini mereka menyedarinya bahawa perbuatan mereka adalah zalim, anaya dan kejam. Maka seperti mereka ada pula dicatatkan di dalam Al-Quran ini yang menambahkan lagi buruk dan keji seperti mereka itu. Sebuah riwayat dikeluarkan oleh Ibnu Jarir dari Abi Ubaidah, katanya, saya telah berkata, ya Rasulullah, siapakah manusia yang sangat besar siksaannya pada hari kiamat? Jawab, baginda, orang yang membunuh Nabi, serta orang yang menyuruh berbuat jahat dan menegah berbuat baik. Lalu baginda membaca ayat 21 dan 22 surah Ali Imran. Kemudian bersabda mafhumnya, ya Aba Ubaidah,
kaum Bani Israel telah membunuh 43 orang pada permulaan siang dalam suatu saat ketika mereka bangunlah 170 orang hamba Allah dari kaum Bani Israel seraya menyeru orang yang menjadi pembunuh para nabi itu supaya berbuat baik dan menegah mereka dari berbuat jahat. Maka mereka pun membunuh pula orang-orang itu semuanya pada penghujung siang hari itu juga. Hadis ini memberi penjelasan yang lebih terang dari ayat di atas, iaitu kaum Bani Israel di samping telah membunuh para nabi, mereka juga telah membunuh para cerdik pandai yang menasihati manusia agar berlaku adil. Allah mengakhiri ayat ini dengan menyebutkan fabashirhum bi'azabin alim, maka berilah mereka itu kabar gembira tentang adanya siksa yang pedih. Yakni ayat ini ditujukan untuk mengeji orang-orang Yahudi pada zaman Nabi atau pekerti leluhur mereka yang mana mereka itu sebagai keturunannya tidak mau mengingkarkan pekerti leluhur mereka, bahkan reda dan menyetujuinya. Kemudian Allah mengecam mereka dengan firman-Nya pada ayat 22. Ulaikal ladzina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ma lahum min nasirin. Ayat 22, mereka itulah orang-orang yang dihapuskan pahala amalan mereka di dunia dan di akhirat dan tidak siapa pun yang akan menolong mereka. Ya, ini orang-orang yang telah disebutkan pekertinya tadi yang telah melakukan kedurjanaan, Allah akan menghapuskan amalan mereka baik di dunia atau maupun di akhirat. Di dunia ini walaupun mereka ada beramal yang baik dan ada berbuat jasa, tetapi oleh adanya pekerti mereka yang durjana itu mereka tidak akan dikenang orang, apatah lagi dipuji bahkan dikeji. Allah kutuk mereka dan menyikapkan rasa kekejian mereka menerusi Rasulnya yang akan meriwayatkan sejarah kedurjanaan mereka. Demikianlah akibat dari terhapusnya amalan mereka di dunia. Sedang di akhirat pula mereka tiada diberi pahala, bahkan disediakan siksa yang pedih dan akan tinggal kekal di dalam neraka jahim. Pada akhir ayat Allah berfirman yang artinya, dan tidak siapa pun yang akan menolong mereka, yakni Allah menafikan dengan tegas dan jelas bahawa tidak ada siapa pun yang dapat menyokong, menolong atau mempertahankan mereka dari siksa Allah, kerana mereka telah membunuh para nabi dan para cerdik pandai yang menasihatkan manusia agar berlaku adil. Sedang mereka yang disebutkan ini adalah orang-orang yang menjadi penyokong keadilan, penolong dan pendukung kebenaran yang hak, yang pada masa mereka dibunuh, waktu itu tidak ada siapa pun yang datang menolong dan menghindarkan mereka dari kematian. Maka sebagai balasan pula, mereka yang durjana itu akan diseksa di akhirat dan tidak ada pula yang akan menolong mereka. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan apa yang kita baca dan dengar mendapat taufik dan hidayah daripada Allah untuk kita amal dan kita sampaikan, insya-Allah. Subhanakallah bihamdihi, subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.